Dalam pada itu, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan juga akan mempertimbangkan kenaikan allowance kritikal anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat JPPM. Langkah itu perlu kerana anggota bomber kini berhadapan tugasan berisiko tinggi selain tugasan di luar skop kerja mereka. Menurut Menteri Berkenaan Zuraida Kamarudin, isu kenaikan allowance kritikal itu telah dibawa ke Kabinet bagaimanapun masih belum mendapat kelulusan. Katanya Jabatan Perkhidmatan Awam JPA memaklumkan allowance kritikal tersebut telah dibayar melalui gaji bulanan anggota. Oleh kerana itu saya kena minta pertimbangan untuk naikkan critical allowance tu. Yang ketika itu saya dipahamkan critical allowance adalah something yang baru kan. Tapi bila dia kaji dia kata sudah termasuk. Jadi saya kata okey, sudah tiba masanya untuk dipertimbangkan untuk naikkan kerana. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan ke Kompleks Kuartus Bomber Johor di Johor Bahru. Zuraida juga berkata negara mengalami kekurangan kira-kira 3,000 anggota JBPM. Setakat ini terdapat kira-kira 15,000 anggota JBPM di seluruh negara. Ujarnya langkah proaktif telah diambil bagi merekrut golongan muda menyertai JBPM.